Hello, everybody. What up? Apa kabar semuanya? Halo, sihat ke? Yo, what up, what up, what up? Tak sempat baca komen, oh. Siap, lu ada siap ke? Walah siap, wah ni. Alhamdulillah, siap. Malam, Devi. Malam, bukan siang. Hah? Siang, ah? Siang lagi, mah. Lu lindu, wah, eh. Lu lindu, wah, eh. Thank you for the game, Napi. Ah. Lu buat kerja lah, guys. Dah call ayang, wah, dulu, lah. Kejap awal nak call ayang wah. Shh, diam diam semua diam. Diam diam awal nak. Hello. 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 Lisa. David. Yo. Wah nak ajak lu makan-makan kat rumah wah. Makan kat rumah lu? Oh. Ha. Ah, boleh, boleh. Ah, wah dia balik okey? Ah, okey okey okey. Okey. Ah. Ah, orang kampung. Oh, dia ajak pergi rumah dia. Wah, baru nak balik rumah ni. Baru balik kerja macam mana lah. Nak pergi rumah Lisa ke nak balik rumah? Wah, penat sebenarnya ni. Guys, tolong bagi cadangan sikit. Gila lah, dolar 47 viewer eh. Dolar tak boleh tidur, ya. Wah, tak tahu ni nak pergi rumah Lisa ke nak balik rumah. Wah, penat ni. Baru bangun tidur ke? Haa, ni wah nak ajar lorang. Kalau streamer, okey, dengar sini eh. Kalau streamer cakap, oh dia tengah tidur, dia tengah tidur. Itu maknanya dia tak stream. Ha, dia tak online. Dia tak on game. Ha, bukan maknanya dia tidur betul. Ha, sama juga kalau lu orang dengar orang cakap, eh naki-naki. Wah nak tidur dululah ataupun wah nak tutup mata dululah. Maknanya wah nak off game. Bukannya maksud wah nak pergi tidur. Ah, wah bukannya tidur pun. Orang tengok pukul 4 pagi baru ada sebenarnya. Ah, tu bahasa. Tak ada hal, tak ada suara pak. Tu bahasa RP lah nama dia, bahasa role play. Ah, okey. Understand? Okey, so macam mana ni? Nak pergi rumah Lisa ke balik? Wah baru balik kerja ni. Wah pergi bertukang bersayur. Bertukang bersayur, eh? Berkebun, berkebun. Ah, bahasa role play ya betul. Oh, off game. Dia tak semestinya off game pergi game lain ke apa tak? Maknanya dia nak off. Off GTA ke? Ha. Di rumah Lisa eh? Okay lah, di rumah Lisa. Baru pergi. Pergi berkebun sebenarnya guys. Thank you for the gift, Bay Adam. Thank you ya yang mana kasih gift tadi. Waktu awak tengah bercakap. Tak sempat baca komen. Tak sempat baca komen guys. Komen terlampau laju. Sangat luar biasa. Devi tolong. Peluk wah kenapa dengan peluk lu? Apa kena dengan peluk lu? Esok mama kerja lah Devi. Cuti lah mama bersedih Devi. Cakap bersedih Devi. Nah ni, ini traktor paling laju di dunia. Wuih apa tu? Ada 75 cm. Thank you for the gamepad. Degut-degut eh ha? Degut-degut. Kita burger mana? Kita burger ada simpan. Wah baru balik kerja. Tu ya wah lambat. Buka mata tu. Ha, buka mata. Buka mata maknanya lambat stream. Tu yang lambat buka mata tu. Bukan maksudnya wah tengah tidur. Okey. Lisa ajak pergi rumah dia pula. Nak buat makan eh. Tapi Lisa masak sedap oh. Biasalah ayang wah kan. Masak mesti sedap. Shortcut, shortcut. Shortcut. Kalau mak tiang. Oh, sorry, sorry. Shortcut, shortcut. Oh, traktor mah apa takut. Okay, ni kena slow, ni kena slow. Ni traktor corner out. Corner macam jahanam. Nampak, nampak. Ha. Pajak. Wah, fans lu pada. Ya ke? Wah, apa fans lu mah? Set vibe. Wah, fans semua lah mah. Fan tu kipas kan? Kipas tu masih kasih sejuk mana dia kan? Ini dia kasi wah sejuk lah. Aduh. Sorry lah. Wah tak pas lagi lah bawa traktor ni.
Tu siapa ni nak kena sodok ke? Eh, sama color ah. Sama color ah. Man. Kita ya, awak kena pangkan sikit. Eh, awak tolak. Ah, bagus. Baru nak sodok. Jangan mah. Simpan. Ayang. Iya. Kejap eh. Divi. Ah. Divi dah sampai rumah dia tu. Sekejap pula. Itulah. Kita leju mandi dulu lah. Panas. Baru balik kerja ni. Mandi baru best. Woohoo! Lega. Misi masa. Tak ada misi masa tu, bukan awak punya tu, Doraemon punya. Awak pinjam je hari tu. Memang awak tak ada, betul awak tak ada mesin tu. Eh, tak boleh naik pula. One more time guys, one more time. Dekat luar ni juga. One more time. Woohoo! Yeah boy. Thank you for the mash gift. Thank you siapa lagi tadi bagi gift. Thank you ya. Kesian dekat orang single. Eh, kenapa? Kenapa? Okay, one more time. Last. Tapi dah lama ke lah, baru 7 minit. Gila, 7 minit nak 150 viewer. Au, pinggang wah. Thank you Zen for the Loti Chanai. Waalaikumsalam Daniel. Oh, sakit pinggang. Au. Thank you for the follow, thank you for the Asimko Akmal. Wih, apa tu? Ni so server apa? Ni server no limit. Cool lama. Iya David. Mana? Saya lapar. Tuan mau nak pergi mana? Wah lapar. Pergi bawa dia pergi makan. Sini. Ha? Kita borak-borak dulu David. Borak dulu. Jom. Boleh. Borak pula orang lapar ni. Dekat Rafi. Sini jom David. Nak borak kat mana? Sambil-sambil tu borak lah. Loh, kenapa tak bola kat rumah je? Jamal Botak, thank you for the 10 losers. Sabar lah, kita kitchen jalan dulu. Rumah tak kemas lah. Nanti tak kemas lah. Baru dah syok, ramai-ramai kan. Isah sihat? Sihat, alhamdulillah. David, sihat? Sihat? Penat sikit lah, hari ni awak pergi kerja tu, kutik sayur tu yang lambat balik tu. Oh, betul. Tu yang bawa traktor tu. Oh, faham. Eh, ni nak jalan gimana ni? Jalan-jalan straight tu, terus ke hati lu. Aduh. Jalan depan ni, David. Tak payah jalan, tak apa. Masuk terus lah ke hati, wah. Buat apa nak buang masa jalan-jalan, wah. Buat penat je. Dia kena lagu macam ni kau. Handsome lah luar ni. Wah, setiap hari handsome kan. Wah, pelik lah Lisa. Kenapa? Walah selu je yang cakap wah handsome lah. Walah lain tengok wah dia cakap laka-laka. Laka-laka? Apa benda lah yang lu pandang kat wah ni. Wah pandang hati lu lah. Kalau orang tu dah kenal hati budi masing-masing, nanti nampak je buah hati dia sorang je handsome. Ya ke? Macam tu ke? Hantarlah putera mana pun tetaplah handsome. Macam tu. Alpha! Alpha Awi, thank you for the 37 lah. Ascribe icon. Wah, dia bagi. Dia macam tu, David. Dia orang dah dimabuk cinta memang macam tu. Memang macam tu eh? Hmm. Patutlah awak kalau pandang orang lain pun tak ni pun. Orang pandang lu je. Pandang lu je tu. Hashtag David Kedi. Janganlah. Okay, jangan. Lamai ni, 700 ni. Hashtag David Kedi habis lah wah. Sekejap. Lisa masak apa ni? Saya masak spaghetti aglio-aglio. Oh,
tablet. Wah. Tablet dulu pula. Aku tak makan lagi ni satu hari kerja, penat. Cari duit ah. Cari duit untuk kita kahwin nanti. Aduh. Aduh, Lisa banyak ada ni hashtag dia lebih gede ni. Aduh. Wah, tak sengaja, sorry. Ni wah, dia beli ni. Beli ni. Ni siapa? Ni siapa? Apa ni? Ni apa ni? Tak. Tak ada, wah pergi tempat kerja dulu. Oh. Lepas tu Boss Bear bagi donat yang wah nak hari tu. Ni. Oh. Nak sikit. Nak suap. Nah. Ni sedapnya bila Lisa suap. Makin sedap lah donat tu. Ish. Pelik lah. Pelik lah. Wah, hari-hari makan donat tu tau. Boss Bear suap tak sedap pun. Lisa suap sedap. Oh. Boss Bear suap. Haa. Kenapa Boss Bear suap lu? Mana boleh. Oh, kenapa? Mana boleh. Wah je boleh suap lu. Oh, tak nanti boleh. Nanti kan terpikat kat dia macam mana? Tak adanya lah. Tak ada lah orang nak terpikat kat dia. Kadang-kadang orang manusia ni berubah hati. Weh, itu bukan berubah hati tu. Tu berubah naluri terus tu kalau kat Boss Bear. Bukan. I'm always yours. Ish. Ish. Yeay. Eh, malu lah. Hai. Ayuk dah. Jom lah. Tak ada orang nampak. Jom lah. Ciao. Oi, thank you for the gift. Oi, banyaknya. Siapa bagi gift ni? Sekejap. Kecai David member wakul. Lo? Ayah, thank you for the game controller. Kejap. Okay. Sekejap, awak tengok balik siapa bagi gift tadi. Aduh, sorry. Tak sempat baca. Oi, banyaknya. Alif, Yam, Mak Kentot, Pak Long, Mak Kentot lagi, Ayah, Opi, Gummy Bear, Daniel, Lip, Jamal Botak, username pun tak tahu apa Lipnya nama lu ni. Mila, thank you. The only Awan Putih, Akmal, Zen, Awal, J, weh banyaklah, sorry awak tak sempat baca semua. Gua minta maaf tapi terima kasih, awak sangat-sangat menghargai gift lu orang ni. Halo semua. Halo Cikibum. Fazli Baya, thank you for the 20 gift, 20 bunga. Ya bi. Oi. Tak boleh lah. Ya. Jom sana jom. Gimana? Ayah, thank you for the live on air. Kan kita jalan-jalan pop atas pelamin. Oh, ya ke? Ha, kalau macam tu jomlah. Jomlah kita jalan 1000 batu. Ui, Cik Chow. Cik Chow buat flight dari Adi. Malunya, Bu. Bu. Pergi matilah. Dia dah matilah. Nak pergi mana lah? Pergi kubur lah. Pergilah habitat asal lu kat kubur tu, Bu. Malulah tu. Malulah tu. Tak, kita memang sengaja lah macam tu. Macam pernah suara ni. Asal suara lagi? Akak lu dah kelah matulah. Pergi tak. Dia ingat pergi. Dia buka helmet kita kenal. Go to your home now. Go. Show. Sebelum awak lukiah kalau solang-solang. Jangan tumbuk. Tak baik seksa mayat. Memukul. Tak baik seksa mayat. Aku akan mentui seluruh hidup kau. Macam laka-laka aja dia. Comel lah. Mana ada hantu botol. Orang hantu buat motor kapcah lah. Ini benda. E-Expire pula tu. Ini E-Expire. Apa ni? Macam comel je. Ni akak. Ni Zara. Akak. Ni Zara. Kita balik rumah. Aku nak. Wah tengah buat penyamaran. Wah kena kejar polis. Aku. Sorry. Sini. Jangan. Akak sini. Ya. Macam mana dia pegang handle motosikal ni? Adik nak buat. Adik nak tarik perhatian Cik Devi. Kita orang pakai niat. Oh, pakai niat. Okey. Kejap.
rasa ketat sangat lah. Jom, ya. Sorry, ketat lah. Ui, macam mana dia pakai helmet? Aku boleh bagi tahu dia Zara dekat TV. Sedih lah. Oh, tiga dua. Sedih betul lah. Sabar, nanti. Apa yang sabar? Tu Zara. Apa Zara? Okay. Kau siapa tu? Ayah? Kenapa? Kau siapa? Ha? Thank you, OP, for the life on air. Pasal ni nak study, so macam tu. Nak study, so kat mana? Kau wawah kan? Tapi wah pelik lah, David. Kenapa kau wawah dia selalu nak nampak wah kan? Thank you, Falis, for the 10 TikTok. Ya. Tumbuk je lah dia. Wah nak tumbuk, masa nak wah kesian. Laki ke perempuan? Dia jalan macam ni. Macam tu. Dia laki ke perempuan? Kau laki biar awak je tumbuk. Dua-dua. Oh, okay. Yang tu tak nak masuk campur lah. Dia macam tak cari gaduh dengan awak. Awak macam, apa benda siap kau awak macam tu? Dia macam ni tau David, mula dia jalan macam ni. Lepas tu tiba-tiba macam ni. Macam tu. Lisa dah makan ubat ke? Saya dah makan ubat dah? Belum. Jom kita makan ubat jom. Wah dah makan ubat dah. Ya ke? Wah nak happykan you je. Oh ya. Okey happy. Kang, tak apalah. Wah jadi macam play lah. Ah, wah happy ni. Ah, wah happy ni. Dah lali pula. Lu happy dia ke lu menganjing wah? Tak, awak happy. Tak. Baby. Ha? Oh, panas. Dia demam ke? Tak ada. Tapi itulah rasa macam nak demam pun ada. Tak apa. Awak kan ubat je. Yeesh! Relax, David. Bertenang. Bawah bertenang. Sabar. Sabar. Tahan. David. Ya. Waras kan okey lah kalau awak macam ni kan. Macam hati-hati abang pergi dulu. Macam tu kan. David terbaru. Biar. Oh, tak dapat kawan perasaan. Ish, lu ni. Kenapa? Aduh, lu ni. Ish, you ni. Ish. Eh, jomlah makan. Lapar. Eh, thank you tadi yang kasih gift. Lapar lagi ke? Oh, satu hari tak makan. Satu hari tak makan ni. Mau balik, thank you for the top level up. Nah. Singgam tu mana kenyang ni. Nah. Makanlah dulu. Kejap. Dah cakap, awak telan tak kenyang pun. Oh. Syafiq, thank you for the screen call. CEO Tupai. Thank you. Aduh. Tadi yang nama nama Jawi tu apa lah. Tulisan dia tu awak tak nampak. Tulisan dia tak awak tak nampak apa tu. Tak apa, biji. Kali. Apa tu? Tak nampak lah siapa nama weh. Komen jap. Thank you yang bagi tadi. Aci Bieber, thank you. CEO Tupai, thank you. Apa nama dia? Aku pergi rentamu yang belah ke dapur. Belah kanan. Jangan telan. Kau dah telan, awak lapar mah. Kopi, thank you for the gamepad. Liz, thank you for the much gift. Like, thank you for the losers. Salam, waalaikumsalam. Jom balik je. Dah. Lapar. Nanti lu duduk dekat ruang tamu keluarga, okey? Sebab lu kan dua jadi keluarga wah. Tiba-tiba kaki wah panjang sebelah lah, Lisa. Wait, thank you, OP, for the live. Wait, thank you, Falis, thank you for the TikTok gift. Tak ada apa. Dia cakap, tak ada apa. Sekejap, Weh, Dancing Cactus! Ayah, thank you for the Dancing Cactus. Macam mana nak menari?
Thank you for the dancing cactus. Ni si dia pelik kata jumpa buat apa ni. Ah, biar aku pegang KL. Woi. Tu siapa? Kau ni ayang lah. Lisa nama dia. Oh, ni kan? Ha. Okey. Thank you ya. Ayah, panggil apa? Panggil ayah. Kepak kepak kebung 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 kebung. Kompang di palu. Dia seluk buat kompang pula. Bisa ni. Kenapa? Wadahlah iman tak kuat. Janganlah. Oh, Ayap. Ayap. Ayap WTD. Ha, panggil Ayap je lah. Thank you, Ayap. Nama dulu lah macam Alap. Tapi Ayap. Thank you, Ayap. Terus lah gift tak berhenti weh. Thank you weh. Weh, sorry lah. Awak tak sempat sebut nama sorang-sorang weh. Aduh. Siapa lah punya kereta ni? Memang tak henti nak pop betul lah. Itu siapa ni? Biadab punya parking dia. Tolak dengan traktor apa pun tahu. Masuk dulu. David, jom. Kita ke dapur, jom. Hmm? Kita ke dapur. Kejap. Kenapa? Kenapa? Tak. Jom, kita ke dapur, jom. Ah. David, tunggu sini je lah. Tunggu sini? Duduk sini. Ha. Mana satu? Dia hidangkan untuk awal. Dia masak apa tadi? Spaghetti aglio olio. Haa, kita makan spaghetti. Lu tahu tak? Spaghetti Lisa paling sedap dalam dunia. Lu pernah rasa tak spaghetti dia? Dia belajar daripada Kak Zala. Sedap gila dia punya spaghetti. Wah, itu bila orang makan first time kan. Petelur jatuh cinta. Allah selamatkan kamu. Apa ni? Tak boleh lah, rahsia lah. Alah, bagi tahu je lah. Bagi tahu, kita pun nak tahu. Kita nak tahu juga wish apa. Okay, semoga Allah-Allah di sekeliling wa sentiasa dimurahkan rezeki dan diberikan kesihatan yang baik kan. Semoga bahagia selalu. Amin. Begitu juga dengan Allah-Allah kampung kita yang support People Life Gang. Semoga lorang bahagia. Dipermudahkan urusan, kaya raya sepanjang hidup. Amin. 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 Apa? Kita nak tanya, memang dalam rumah ni memang tak ada lain ke? Terlahat, thank you for the birthday cake. Abang Kerama? Baca doa? Baca doa. Jangan nak kucuk rumah saya tuan. Maafkan saya. Baca doa, tak ada tangan semua? Tak ada tangan? Tak ada tangan? Abang Kerama baca doa? Baca doa je. Duduk. Birthday, thank you. Minta hajat kat yelah tu nama dia doa lah kan. Ailiel, lu doa macam mana? Tak apa, Tuhan tahu apa wah doa. Wah sikit lagi wah punya tadi 8 lah. Ya ke Angga? Sikit akan ada ya. David, duduk baca doa. Macam mana? Macam gini ya?
Ha, tak ada je tangan tu. Lepas tu lepas habis baca doa, dia cakap Ami. Oh, okey. Jangan. Tidur lu David demam. Oh, okey, okey, okey. Good night. Ha, semoga lu cepat sembuh, Fahmi. Amin. Lu belum. Belum, belum. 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 Amin. Apa kau ramai tak dengar? Dah ke? Okay, tu. Allahumma lain macam. Thank you for the confetti. وأطل حياتي على طاعتك وأحسن عملي واغفر لي. David, lu punya W list sangat mantap. Happy birthday. Thank you. Amin. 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 Ya Allah, sedap ni suara berkrama. Amin. Ha, nak puji. Ha, itulah. Sedap ni, ya Allah. Siapa dapat berkrama ni? Beruntung. Terima kasih Kurama untuk doa kawan. Doa kita yuk. Semua. Mabuk, thank you Ayap for the Loti Channel 31. Baru baca doa tadi. Tolong, siapa ni? Bawa, bawa tolong. Startkan solo Kurama. Saya nak buat something jap. Ah, ah, jom makan berudu kat belakang. Ah, jom, makan tu omelet, makan. Mabuk, mabuk, mabuk. Eh, jom mabuk. Oh, mabuk. Ada, ada. Aku lempang korang nanti. Ah. Makan kan? Sepak orang kan? Mabuk. Aku lempang. Dia tak boleh kan mabuk kan? Tak boleh, tak boleh. Tak boleh, tak boleh. Dah, dah, pergi sana, pergi sana. Gimana? Ah, makanlah dulu, makan dulu. Lisa nak ambil barang. Lisa tak nak makan. Lisa dah makan. Ah, Lisa nak ambil barang sekejap. Ada barang sikit. Sekejap, ada bini. Okay, bagi. Eh, apa hal keli tu? Bagi yang tak tahu Debbie agama apa, orang kena tengok WT. Ada tak yang orang boleh explain dekat dalam ni? Okay, what explain eh? Karakter David ni. Ah, jemput makan Chinese. Makan walaupun tak nampak. Nanti lah explain. Gitar ni nanti lah cerita. Dia orang tengah cakap. Ah, tuan nak nyanyi ke? Ha? Nyanyilah tuan. Hadiah untuk David. Ah, nyanyi lah. Boleh. Kejap. Di tepi pantai yang indah. Saya tolong. Saya ada gitar banyak lagi kan? David, saya nak tidur dulu. Okay, monster. Good night. Eh, Lisa mana? Tak tahu dia. Jemput makan. Oh, ada lagu eh. Baru nak pergi cari Lisa. Buat nampak macam ada makanan lah eh. Ha. Makan. Ya. Banyaknya gitar. Gitar, bukan gitar. Gitar. Kita. Ha. Ya. Lu minum air apa tu? Lagu ini. Daripada saya. Eh, duduklah weh. Koyak baju lu. Sorry. Ni air raspberry. Siapa nak? Selangan cawan lah kot ye pun. Dia gitu je. Selang. Tak nak lah. Okay, sorry. Tak apa lah. Terima kasih je. Noising je lah. Okey, dengarkanlah lagu ini. Untuk air jadi sempena air jadi Cik David. 1 2 1 2 3 polis sudah berkhidmat. Loh. Kerana negeri dan rakyat hidup berbahagia. Aman sentosa. Polis sedia berkhidmat. Polis sedia berkhidmat. Hah? Tuan. Tiba-tiba rindu itulah dulu lagu tu tuan pernah nyanyi masa kat IT tu. Cuba nyanyi. Oh ya. Bergerak. Pengumuman. Lagu apa tu? Bergerak tu ha. Ah, cepat. Ya, semua. Ha, ramai tak dengar lagi ni. Ada pengumuman. Sekejaplah tu bagi. Sekejap bagi. Sekejap bagi tuan nyanyi dulu. Tuan nyanyi cepat tuan. Ha. Alah. Ni bagi Cuk Ramah cakap dulu. Saya dah lupa lagu dia. Tak ada. Bergelak. Ha. Wahai demi tu. Tumtak.
Ini saya ni bos saya tinggal ni. Aduh, kalau ada lagu keinsafan ni. Aduh, kalau. Aduh, kan. Aduh, tuan, cepatlah tuan. Kira dulu. One, a two, a one, two, three, four. Ini pun tak kata yang buat lagi kita ni lah. Saya dah pinjam channel. Thank you Papa Jahat for the live on me. Mana Lisa ni? Keluar semua. Oh tuan. Lah siapanya lagi? Tuan. Dia tengah tu cari lilik ke tu? Okey, dah, jom. Jom dia keluar. Masuk dulu. Ada apa kat luar? Gemblak. Mana dia? Dah apa? Buat apa ni? Alisa, pergi Alisa. Ha? Tu? Hai Datuk Lu. Happy birthday. Ha? Happy birthday. Ni untuk wow. Yelah untuk Lu lah. Lu biar betul. Ini kereta ni Nisa, biar betul. Yelah, ini je Isa mampu. Saya tak mampu nak beli kereta mahal mahal tu. Tapi ni pun dah mahal kan Isa. Lu mana? Isa, mana Isa dapat duit ni beli kereta ni? Adalah. Debi, apa? Mana boleh tahu Debi? Tanahlah susah kali Isa. Kereta pun kereta second hand je, Isa. Beli dekat Apik Bayan. Serius ke? Warna merah lah, warna rambut Lisa lah. Lisa takut je dia tak suka dengan colour. Suka? Kalau colour ada kena-kena dengan Lisa, suka selalu. Terima kasih Lisa. Sama-sama. Kontrak tu. Try naik. Sabar. Thank you Mr. Head for the hand heart. Sekejap. Jauh sikit. Kata bagi kat kita pula. Tekan tanda right. Dah. Tak apa tak? Tua Wobli mana dia hilang ah? Sign tu. Sign eh? Tua Wobli hilang. Okay, dah. Tu sign. Dah. Dah. Macam lu kena study lah sign-sign semua ni. Kat sini ke? Dah. Boleh try ke? Boleh try. Sini lah Lisa. Sini lah. Orang boleh balik hilang. Sini lah. Boleh lompat tak burger ni? Ni aku burger. Ni bukan burger eh. Sorry. Okay. Tak habis-habis dengan lompat. Ui. Boleh the lift lah. Nisa beli berapa ni Nisa? Yalah. Hah? Adalah. Nisa susah je. Tak susah lah. Nisa bagi hadiah jabu makan Debbie pun, Debbie dah suka lah Nisa. Itu hadiah simple. Ni bolehlah macam
excited jugalah nak bagi kat David. Ah, macam tu. Kalau David nak risau masukkan David hari-hari pun boleh. Itu simple. Oh, nak. Hari-hari nak lah. Terima kasih, Lisa. Sama-sama. Sama. Sayang, Lisa. Ish. Guys, cantik tak, guys? Cantik tak, guys, kereta ni? David. Ya? Yeah? David, Lisa cakap kat orang kampung Lisa. Ha? Kau ada? Apa yang kau ada? Sayang, Lisa. Oi. Kau ada? Lisa tak cakap sayang David pun? Sayang David. Sorry. Excited. Oh, best you lah. Lepas ni boleh lah kita jalan-jalan naik kereta ni. Lupa nak cerita kat Lisa. Malam kita orang pergi The Lawyer. Uh-huh. Ha, dekat homestay kita orang tu ada kancil. Binatang kancil yang betul ni. Ha. Wah, baru tahu macam tu, lupa dia. Selalu dengan kereta kan. You mean kancil juga, sama je. Tak, ini yang binatang betul ni. Binatang betul. Yalah, ni kereta kancil. Ih, gatainya nak sapu tu. Lock. Bangun, Clay. Clay. Geli lah. Eh, mana Boss Bray? Akak? Ha. Akak dah tidur. Ah, akak tidur. Jumpa jalan keluar. No. Akak dah tidur dah. No. Alien. Alien yang datang menaluki bumi. Saya punya lah tadi. Saya mula-mula saya dah kata dah rumah. Hang lambat dah. Kenapa? Dah tunjuk dah. Dah bagi hadiah kat kereta kontrak semua dia dah. Apa dia? David dah. Lambat dah. Mana motor RR saya? Habis kau. Tak, tadi ada bombo dia buat lari. Kau lah tahu ambil. Mana motor RR saya? Acik Bibo, okey Acik Bibo. Maaf. Kerja eh. Kini salam kat kerja. Tuan, tak payah nak lelek sangat kau. Betul dia lelek. Betul lelek. Memang betul dia lelek. Betul lelek. Aha, nampak baru kena. Upandai. Memang betul pun tu. Cuba ambil mana motor RR saya? Ah, memang betul lag tu. Nak gilang ni. Bukan percaya pun tu orang belik ni. Janganlah pukul dia. Betul. Janganlah kacau dia. Lipas. Tu orang belik lipas. Aduh, dia kacau orang lag. Ah, nanti wakil salah sama kerja. Ha, bagus. Lag. Bagus. Sambatnya on debit. Debit kerja tadi. Ha, kerja bawa apa? Pergi kutip sayur. Jaga Lisa ada kereta debit. Okey, setia. Cantik ke guys? Cantik lah guys, kereta kancil lah. Gisa bagi David and orang kampung siap untuk dinner. Okay, Rashida. Esok nak pergi dating, wow. Saya tak dengar suara awak. Esok hari Jumaat pergi dating Awak tak pergi dengar suara saya? Tak, dah cukup. Christmas lah. Cantik lah, ish. Kau tak tahu lah kenapa kau tak boleh tengok merah-merah ni. Tuan? Oh, Tuan. Tibi. Tuan? Ya. Oh, Tuan. Tidur dulu ni, mana ngantuk kan. Okey, makasih Lisa. Thank you so much. Saya kena sumpah ni. I love you. I love you too. Saya dah kata dah, rumah dia ni memang berhantu, memang ish. Okey Lisa, good night. Besok. Okey, bye. Kita date dulu je. Kita date 2 je esok. Tak payah bawa orang kampung. Okey, tak payah. Kita tak ada privacy. Nanti diorang cakap panas kan. Panas. Makan mana? MacD ke? Mary Brown? Ada lah, jangan bagi tahu. Nanti diorang pergi. Okey. Yalah, kita je. Kita minum setubak lah. Kita minum setubak lah. Setubak boleh? Setubak ke Scraver ke? Okey lah, tu omelet saya off dulu Okay. Banyaknya semut ini. Baik semut. Ui, lipan. Lipan eh. Saya kalau jumpa lah saya punya kawan tu, saya nak bagi dia bunga kali kedua lah. Ya ke? Tapi tu lah. Tuan Omdek. Tadi bunga siapa tadi tu Omdek bagi? Tak dengar, tak dengar. Tak dengar kan? Awak tak dengar. Tu Omdek nak suruh lepaskan kat perempuan tu.
Tak ada lesen ke? Ada. Haa. Ada lesen lah. Sekejap. Macam mana maksudnya? Lu petik cair awak. Mana ada lesen tau? Tak ada. Mana lesen? Awak kalah lesen awak simpan dalam ni je. Bye bye korang. Tiba. Tiba? Clay, Clay. Dari tadi kau gigit. Hai. Mana? Clay. Mana lesen awak? Makasih. Terima kasih. Afi. Terima kasih. Yo, Ryan. Okay, bye. Assalamualaikum. Salam. Juni. Tak nak basah. Juni. Allah dah tak ada lah. Bye bye. Assalamualaikum. Salam. Good night. Okay. Good night. Tata titi tutu. Pergi tu. Saya pun balik dulu Sama lah. Okay. Walaupun nak balik lah. Dah kenyang kan. Oh. Balik rumah dulu lah. Mama. Ya je. Aku risau betul lah. Dia lah tadi kat kedai tepi pantai dia tengok. Punya lah lama. Lepas tu ada bunga tu nampak tu gigit lah. Tak apa-apa. Saya pulu dia. Klik. Okay. Okay lah. Okay. Mau balik dulu kan. Okay. Nak kerja tadi. Kutip sayur. Okay. Bye bye Suli, bye bye Lafi. Bye bye. Bye bye Tuan Black. Thank you eh. Oi Tuan Black. Uish. Tak nak tegur dia. Tak nak tegur dia. Gelak dulu ah. Risau ah. Bye bye. Jom balik rumah. Yeay, kereta baru. Boleh dating. Ha, kalau kereta bergerak boleh naik seorang je. Kereta kancil ni boleh naik dua orang. Wah, rezeki wah lah. Hari tu kereta Mr. Bean Datuk Seri Ahmad bagi. Kereta burger adalah yang bagi. Ni Lisa bagi wah kereta kancil ni pula. Apa kereta ni wah khaskan nak keluar dengan dia je. Orang lain tak boleh naik. Orang kampung pun tak boleh naik tau. Orang dengan Lisa je ni. Oh. Ambil cerita lah pasal Bella datang. Kejap. Kita balik rumah. Buat cerita, okey? Boleh. Lola tunggu jap. Bukan boleh bawa empat ke? Tak ada. Dua je. Orang dengan Lisa je. Belakang penuh. Nanti absorber rosak. Naik dua je kereta ni. Ha. Kereta ni dua orang je. Tapi modi lah. Kau tak ada duit lah nak modi. Tak apa, saya jadi tayar. Jadi tayar eh. Dia saya bakar kereta kancil tu. Janganlah bakar. Tak kesian ke? Wah ni harta pun tak ada tau. Ni harta nampak Alisa bagi. Laju 156 km sejam. Penuh ada balang. Ha, ada balang penuh kat belakang. Tak boleh tumpang. Tak boleh penuh. Jangan wah tengah drive. Tak boleh nak baca komen. Nanti accident. Rosak kereta yang wah bagi ni. Lawa. TYK tayak. 844. Nah, mantap lah. Diorang nak dengar ke cerita asal lu apa dia? Thank you. Break dulu. Tok Jebat, thank you for the live on air. Nampak? Kena break dulu untuk baca komen tu. Kalau tak nanti accident. Ya, dah nak sampai lah rumah wah. Minyak dah tadi baru isi minyak traktor. Minyak tak apalah, esok-esok je lah isi. Oi, Tok Jebat, thank you for the KO. Dia bagi KO lah. Dia KO kan luar guys. Tok Jebat, thank you Tok Jebat. Dia KO kan luar. KO. Sampai dah. Ni PC ke PS5? PC. Tekan X ni tak ada. Tekan X tak jadi apa. Kereta burger wah tu je special. jangan lompat. Kereta mahal. So, sayang kereta. Okay. Thank you Jale for the giftnya. Baik. Thank you Tok Jebat for 30 Tom. Okay, slow nanti habuk.
Oh, habuk-habuk. Habuk jangan naik, habuk jangan naik. Johnny, diamlah lu. Bising Johnny ni. Orang suruh jaga rumah, tengok kau tak ada, tak jaga rumah. Habis rumah awak kena rompak. Kenapa tak duduk bandar? Awak tak ada rumah kat bandar. Kenapa nak simpan kereta tu? Simpan kat rumah. Okay guys, jemput masuk. Jemput masuk, buat macam rumah awak. Lambat dulu lah. Wah, baru live. Baru 45 minit. Wah, busy tadi buat kerja dengan boss Ben. Bawa loli minyak dia. Lepas tu, pergi kutip sayur sikit, cari duit lebih. So, balik-balik, Lisa buat surprise. So. Cerita, David. Okay. Tapi, wah nak cerita ni, lorang jangan judge awak. Boleh. Sebab ramai yang baru ni. Ramai yang baru, so lorang tak tahu kisah hidup awak macam mana. Okay, awak cerita, tapi lorang jangan judge awak. Boleh. Boleh. Janji dulu, janji. Kasih modi. Wah tak ada duit nak modi. Tunggulah wah kutip duit dulu. Dengan PS tak ada main sekali ke? Tak boleh. Dia PC je. Kalau luas tinggal dalam kondo. Ha, tapi tak ada apa pun. Nah, loka ada luar nampak kecil dah. Ha, jangan tegur. Okay. Okay, macam ni eh. Cerita dia. Kisah hidup David. Sebab lama yang baru kan. So white seperti balik. Oi, tau jebat. Thank you for the hat and mustacho. Mustache. Mustache. Allah mak. Sekejap. Kepala otak awak bergoyang. Kena hisap bit. Mana bit, mana bit. Sekejap lah. Allah, bit pun dah nak habis lah. Sekejap lah. Happy birthday, David. Thank you. Thank you, Eva. Tok Jebat, thank you for the gift lagi nya Tok Jebat. Aduh, Tok Jebat ni banyak yang bagi. Lagu tu tak kena copyright ke? Dekat TikTok tak kena. Mai Tok Jebat 30 Mac pula dia bagi. Relax Tok Jebat, relax. Bawa bertendang. Dia bagi 20 aiskrim pula. Dia buat kenduri ni guys. Jemput jemput. Eva, thank you for the 5 mikolok. Ya, awak kasi sub lagi. Kalau dekat TikTok tak ada sangat copyright ni. So far lah. Luar nampak kecil dah lah. Kenapa cium dinding? Sebab tak nak bagi nampak orang tengah hisap pot. Thank you Tok Jebat. Baby orang mana? Orang sini je. Orang susah. Okay. Orang nak cerita eh. Ha, okay, cerita dia macam ni, David. Asalnya adalah orang susah. David daripada sejak David lahir, David adalah orang homeless. Homeless ni tidur dekat bawah jambatan, tidur tepi jalan, tak ada rumah lah. Bila umur David 5 tahun, mak dengan ayah David mati kena langgar dengan loli sampah. So sejak daripada umur 5 tahun tu, wah yatim kematu. Okay. Wah memang hidup sebatang kera. Wah tak ada kawan apa semua. Sampailah wah umur 25 tahun. Baru wah berjumpa dengan Naki. Naki adalah orang pertama yang tegur wah. Cakap, bang, dah makan belum? Dia tegur wah macam tu. Sebelum tu tak pernah ada langsung siapa-siapa pun yang tegur wah. Orang kalau nampak awak dia lari. Dia cakap, oh ni orang gila. Awak dengar tapi tak apalah. Awak macam tak ambil hati lah. Awak dah biasa dah semua tu. Jadi Naki lah orang pertama yang tegur awak. Naki tu lah yang naik motor ikan terguling tu. Tu Naki. Waktu tu Naki tak kahwin lagi dengan Zahla. Dia lah masih lagi kawan-kawan kan. Ailu Lofal, thank you for the 50 weights. Lepas tu. Bila kita orang ni dia selalu ambil belak pasal wah. Kejap-kejap esok dia datang lagi tanya, David, dah makan ke? Awak selalu wah cakap dah makan je walaupun wah tak makan lagi. Sebab wah tak leti minta-minta kat orang ni. Tapi dia degil, dia bagi juga makanan. Dia bagi duit. Wah tak nak ambil, dia bagi juga. Lepas tu kita orang jadi kawan.
Dia kawan barulah kenal dengan Zahla, dengan Lamdi, dengan Suli. Ha, bila ni semua kawan-kawan dia lah barulah kita orang kenal. Ha, dan yang orang tanya, wah, agama apa tadi tu kan? Sebenarnya orang jangan judge wah. Wah tak tahu apa agama wah. Sebab mak bapak wah dah tak ada waktu wah umur 5 tahun. So wah tak tahu agama apa wah. Dia orang pun tak pernah sebut. Eh wah pun tak tahu apa-apa. Ha, benda ni wah baru bagi tahu Naki. Hal itu siapa yang tengok live wah hal itu dia orang tahu. Wah bagi dia wah bagi tahu. Sebab apa? Sebab wah tanya dia. Kalau nak kahwin dengan Lisa ni kena nikah kat masjid lah kan. Lepas tu diorang cakap, mestilah. Lepas tu buat masa sekarang ni, wah tengah belajar-belajar lagi lah pasal agama. Nanti wah dah bersedia. Itulah, faham-fahamnya lah eh. Wah masih belajar lagi. Sebab tu tadi Lisa cakap, angkat tangan macam ni. Lepas habis baca doa, amin. Kalau orang dengar wah bagi assalamualaikum, waalaikumsalam tu, sebab wah dengar Naki semua sebut macam tu, ulama sebut macam tu, tu yang wah pun ikut je lah. Jadi itulah kisah hidup wah. Okey kan? So orang faham eh? Orang faham kan cerita dia? Jadi ada nak tanya apa lagi? Ada nak tanya, boleh tanya. Thank you for the gift. Mantap lah. Set the beat. Kalau orang nak tahu main mesin debit cepat kaya lah, itulah. Tapi itulah orang cakap main mesin tu berdosa. Itu satu lagi sebenarnya guys. Wah macam masih mencari lah agama yang bagus. Tapi what orang cakap lah, ramai cakap Islam tu agama yang paling bagus. Tapi kadang-kadang wah tengok orang Islam main mesin. Tak puasa. So wah jadi confused. Betul ke kan? Tapi tak apalah, wah masih belajar lagi lah. Wah masih belajar lagi. Nanti wah belajar lagi yang mana yang bagus kan? Pedih lah bila orang non-Muslim cakap macam tu kat lorang. Pada muka. Main mesin lagi. Kan dah kena sound stepek. Nak tanya. Tanya. Cuba tanya. Dia biar masuk Islam lah. Ya, wah tengah study lagi. Wah tengah study. Wah tengah belajar. Wah tengah belajar dengan Ustazah Salmah. Sebelum kahwin kena sunat. Sunat tu lain cerita lah. Kita utamakan yang mana penting dulu. Betul tak? Thank you for the music note. Eh, apa nama tu? Nama lu apa? Alamak, nama dia bulatan je orang nampak. Lu tukarlah nama, letak nama panjang sikit mah. Thank you yang bagi music note tadi. Wow, betul-betul in character. Yes. Tapi orang mana? Orang sini. Semua agama bagus. Tak ada agama seluruh. Buat jat. Betul. Itu yang awak tunggu. Itu yang awak tunggu-tunggu. Wah study. Wah study. Oi, caller. Weh. Oi, brother. Oi, relax weh. Banyak. Eh, banyak sangat tu. Relax, relax. Nama apa tu? Nama dia tak keluar. Oi, thank you for the caller. My god, thank you lah. Betul. Wah cakap balik. Wah ulang balik. Wah pun study. Wah belajar. Wah belajar dengan agama, orang yang agama ni, orang agama Boss Bear pun dia bukan Muslim kan, tuan loja bukan Muslim. Wah belajar setakat ni yang awak tahu semua agama, suruh kita buat baik. Oi, thank you for the butterfly pula. Oi, oi, thank you. Semua agama suruh kita buat baik, cuma dia semua menang kawal belum ada mana-mana agama awak nak pilih yang terbaik. So awak kena study dulu, boleh kan? Lorang boleh guide awak kan? Luang boleh tolong luang kan? Luang ajak lah luang sikit-sikit. Boleh eh? Boleh eh? Singer in English apa dia beat? Singer menawan keluarga bahagia. Yang tu lah kot. Dia beat pergi setubak. Setubak esok. Setubak tu esok. Tapi semua agama link balik ke Islam. Itulah. Nanti luang study. Luang boleh support luang kan? Bukan eh? Sekejap luang tengok. Buka buku singa, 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 singa tu
singer tu penyanyi. Oh, penyanyi. Betul lah penyanyi. Eh, bukan, itu daripada Inggeris pergi Melayu. Kalau Melayu ke Inggeris. Singer tu Leon. Haha, Leon. Boleh. Kisah dalam game Galerity. Okay. Thank you Leo for the mini speaker 16. Di sini ya. Bil. Watau orang semua orang baru kan. Bila masa wah jadi debit, semua cerita ni adalah rekaan semata-mata lah. Ni kiranya drama lah. Okay. So cerita tadi tu adalah cerita debit. Okay, bukan real life lah. Thank you for the miller. Wah nak panggil dia apa ni? Dia bagi wah gift tapi wah tak ada sebut nama dia. Smiley lah wah panggil dia. Ke bola? Sebab nama dia bulat lah. Nama dia dekat lorang keluar apa? Woi! Elmi Smith! Telen! Woi! Selmi! Woi, relax lah woi. Woi, lorang apa kena woi malam ni? Woi, wah tengah sedih-sedih ni woi. Sekejap, wah cari talian-talian basket. Ah. Ah, thank you Selmi Spencer for the telenya. Aduh, hadiah birthday, thank you. Thank you Selmi Spencer for the hadiah birthday, thank you so much. Debbie buat lawak sikit. Aku tengah sedih ni, macam mana nak buat lawak. Debbie orang mana? Debbie orang sini je. Hmm. Kau support bang. Ha, support. Thank you. Macam ni lah. Okay, semua cerita ni adalah rekaan semata-mata ya. Ha. Tapi lorang ambil lah. Tengah jalan ke apa ke. Yang mana tak elok tu lorang tak tepi. Yang baik tu lorang ambil. So, kalau David tengah berlama-lama dengan lorang, David akan stasa in character. Ha, rekaan je kah? Ya, rekaan je. Tapi lorang ambil lah itibar. Jangan tanya David duduk mana dekat dia live. Ha, kalau dia live debit, debit takkan cerita. Thank you for the game je. Aduh. Thank you eh Irmi Spencer. Banyak dia bagi. Yang tadi tu yang nama Smiley tu pun dia bagi. Aduh, saya tahan mata sebab nak lawak. Nak lawak debit. Tak ada, sekarang ni dah pukul 1 dah. Wah masuk sekejap je ni. Wah masuk nak jumpa Lisa. Gelap dulu ha. Wah, apa dah ni? Time-time macam ni, scan kereta burger tu bagus. Elakkan silatulahman eh. Jangan out dulu. Bawa kereta burger. Kereta burger, kalau awal live pukul 9.30 macam tu boleh lah. Bawa kereta burger sekarang dah lewat lah. Bila off live? Nak off dah ni. Eh, mana Lisa? Lisa dah tidur. Dia tidur dah. Ya, biar kan mana dekat dia apa? Ada lah mana dia bagi tahu. Dekat dia awak tak nak cerita apa pun. Thank you Chibo for the loss. Dah 200k eh. Kereta burger dia ada. Ada dekat dalam galas. Dah 200k. Kita flip 200k. 3 2 1. Ha! Thank you for the 200k like guys. Mantap lah. Okay, mari duduk. Ha, lagi satu kepada orang baru. Kalau lorang bocor kan. Ha, bocor tu macam mana? Kalau lorang nampak ada orang cakap jangan spoil kan. Ha, tu maknanya jangan bocor kan. Jangan bocorkan apa yang jadi dekat live lain dekat live wah. Ha, selalunya kalau yang bocor-bocor tu wah akan buat tak baca je. Ha. Ha, lu cakap oh ni tu Lisa nak datang, Lisa nak tidur, Lisa nak tu. Ah, itu maknanya bocor lah daripada last sana datang bocor kat wah. Wah tak baca pun, diorang nak bocor-bocor je. Wah tak kisah. Tapi wah takkan baca. Ha. Contohnya macam tu, David Lisa mau bagi cincin dekat you. Ha. Wah tak baca dah lepas ni. Ha. Itu contoh lah. Ha. Lepas ni wah takkan baca pun. Ha. So lu cerita lah. Kalau dalam game pun wah buat-buat tak tahu je. Ha. Macam tadi tu wah tahu je Lisa nak buat surprise. Tapi dah dalam game, wah in character wah buat tak tahu lah. Kita layan je. Okay? So kita layan dalam ha. Ha, lorang janganlah spoil, janganlah bocor kat mana-mana, okay? Kalau bocor tak syok lah. David sihat, alhamdulillah. Lu sihat ke, Nix?
Lebih handsome, lu banyak handsome nih. Watau, watau. Nice Alpi debit. Thank you Putla, thank you. Yang mana yang tahu pasal Alpi ni, tahulah. Bukan senang nak buat Alpi. Low play, low play ni maknanya berlakon lah, berlakon. Lu kena berlakon. Debit suka Lisa ke? Mestilah dia ayang wa ma. Sound of Polar, watak main, Naki main. Banjir, apa ya banjir? Kenapa? Babi golek, kenapa banjir? Mina, Alpi dulu debit. Thank you Encik Ian, thank you so much pada support. Kita cuba buat Alpi yang yang terbaik. Aduh, makanan tak ada dah. Aduh, makan terterbit ni boleh? Nak sakit peluk lah. Ikan, kan tak masak ni. Aduh, tak perasan burger tak. Makanan tak habis, tak apa kita lepak lah. Apa dia? Dance dapat telin. Dance dapat telin, bukan tekat dance je, orang nyanyi untuk lu. Memandangkan lu dah bagi wah banyak ni, sekejap orang nyanyi. Dia bukan sebab nak dapat telin. Sebab lu dah bagi dah telin tadi. Eh, lu dah bagi banyak dah tadi. Orang nyanyi untuk lu. Tapi nak nyanyi lagu apa lah? Guys, bagi cadangan, nyanyi lagu apa? Haa, watau, watau, watau. Watau. Kejap lah, orang nak dengar yang ni. Okay, lady, lady. Haha. Kenapa dengar lagu ni? Kenapa dengar lagu ni? Sebelum remaja di belai ibu bapa di beri apa yang dipinta. Sesudah remaja dia kenal dunia, tak nak ikut cakap ibu bapa. Sebelum dapat kerja, janji tekun bekerja. Sudah diterima cuti dan MC saja. Belum dapat gaji, nak jimat tak nak rugi. Sudah dapat gaji, duit habis dijoli. Sudah dapat gaji, duit habis dijoli. Habis dijoli di sana sini. Sebelum kawin dia janji nak hidup sama. Sudah berumah tangga hilang tak kemana. Katanya ke pejabat rupanya dia ligat. Cari-cari calon hendak cukupkan empat. Cari-cari calon hendak cukupkan empat. Dua dah dapat, tiga dah dapat, empat tak sempat. Sebelum berkeluarga, jalan-jalan berpimpin tangan, pegang bahu tak mau lepas. Sesudah anak tiga, dah mula rasa nak pimpin tangan, isteri pun dah naik malas. Suami sepatu di depan, isteri di belakang. Haha, lolang, joget-joget lah sekali dengan awak. Buat tu emoji yang menali-menali tu. Tunjuk sikit guys. Yang mana selalu menali dengan wah tu. Ha, mali-mali. Thank you for the talent. Sebelum remaja di belai ibu bapa di beri apa yang dipinta. Sesudah remaja dia kenal dunia, tak nak ikut cakap ibu bapa. Sebelum dapat kerja, janji tekun bekerja. Sudah diterima cuti dan MC saja. Belum dapat gaji, nak jimat tak nak rugi. Sudah dapat gaji, duit habis dijoli. Sudah dapat gaji, duit habis dijoli. Habis dijoli di sana sini. Sebelum kawin dia janji nak hidup sama. Sudah berumah tangga hilang tak kemana. Katanya ke pejabat rupanya dia ligat. Cari-cari calon hendak cukupkan empat. Cari-cari calon hendak cukupkan empat. Dua dah
dapat tiga dah, dapat empat tak sempat. Sebelum dapat susah, dia tak ingat beribadah nak sedekah amal jariah. Sesudah dapat susah, baru nak cari sejadah. Begitu lazim sifat manusia, hanya ingat Tuhan bila di dalam kesusahan. Elakkan diri dari bersifat demikian, Tuhan tidak suruh kita ikut perangai syaitan. Sesudah dapat susah, mari ramai-ramai, baru nak cari sejadah. Begitu lazim sifat manusia, hanya ingat Tuhan bila di dalam kesusahan. Elakkan diri dari bersifat demikian, Tuhan tidak suruh kita ikut perangai syaitan. Thank you. Thank you for the talent tadi weh. Ni nama apa ah? Dia nak panggil apa ah? Dia dah bagi tahu tak nama dia tadi? Oh, tak boleh dah sebut nama dia. Macam buat nyanyi. Ala okey ah. Ala okey ke? Lagu apa ni? Sebelum sesudah daripada kumpulan Senalio. Thank you lah bang. Yim. Thank you Yim. Thank you so much Yim for the panggil apa? Generous gift for tonight. Thank you so much. Really appreciate it. Ada lagi ni. Oh, sudah. Janganlah, cukup lah tu. Cukup lah tu. Eh, Yim, sudah. Bertentang, bawa bertentang. Relax. Aduh. Penat lah. Lagu Senario tu penat lah nak nyanyi. Dia orang nyanyi 4 orang, 5 orang. Orang nyanyi seorang lah. Nyanyi lagi. Lagu apa tu mau? Lagu apa lah? Kejap. Nak buat apa yang lancar-lancar sikit eh? Salam dari Indo. Kita nyanyi lagu ni. Kita cuba nyanyi lagu ni. Dengar lagu ni. Itulah kita nyanyi lagi slow je. Dan bila esok datang kembali seperti sedia kala, di mana kau bisa bercanda, perlahan kau pun lupakan aku. Mimpi burukmu di mana telah ku tancapkan duri tajam. Kau pun menangis sedih. Maafkan aku. Dan bukan maksudku, bukan inginku melukaimu. Sadarkah kau di sini ku pun terluka. Melupakanmu, menepikanmu, maafkan aku. Lupakanlah saja diriku, bila itu bisa membuatmu kembali bersinar dan berpijak seperti dulu kala. Caci maki saja diriku, bila itu bisa membuatmu kembali bersinar dan berpijak seperti dulu kala. Ho ho. Ah, wah.
Mau belanja sikit je. Ha. Thank you Sir Jeremy Spencer for the confetti. Ha, jap tarik nafas sekejap. Oh, penat ah. Alah okey, lorang okey lagi ke ni? Ha, lorang okey. Suara macam orang Melayu, mana ada orang Cina ah. Lu kalau nyanyi lagu Cina pun suara macam orang Cina ah. Oi, Cooper Singham. Thank you Yim for the Cooper Skate Home. Ah, Cooper Skate Home. Nyanyi lagu tu lah David. Nanti jilam malah lagu nyanyi bising tu lah. Okay. Wah, nyanyi satu lagu lagi. Last. Lepas tu white and stream boleh? Boleh. Lisa dah off ke? Wah, rasa Lisa dah off. Ni satu lagi last. Tapi lagu ni susah. Lagu ni susah. Halaknya boleh lah. Ya, aku tengah cari. Ah, ni okey kot. Ni kalau salah, aku sampai nak tertidur dah. Ah, okey, ni last. Last lagu. Ha. Tahu tak lagu ni? Lah, tak tidur lagi Allah kapo. Dia solo orang nyanyi. Ulti albi bisaraha. Oh tak ada. Hayya naba'idil karaha. Syakirila kulli ni'mah. Ba'idina dil fatana. Merenungi luar jendela, mengagumi kebesaran yang Maha Esa. Ku menilai kehidupan dari sudut berbeza. Tak memadai hanya kecapi rasa selesa. Mahukan harta yang mampu beli satu semesta. Berpesta ke pagi botol bergelimpangan. Kekasih muda bukan takat berpegang tangan. Harta dan jambuan nafsu tidak berkekalan. Bila menjelang tua bukan itu jadi bekalan. Dan jangan puisi ini disalah tafsir pula. Bukan berkutbah cuma betuli diri jua. Hidup hidup sempurna, aset nilai berjuta. Saling tukar wanita, senyum dan mati tua. Bakat dikunia jangan disalahguna. Jangan kufur nikmat yang diberi percuma. Guna kelebihan untuk hikmah bersama. Jagalah nama, hidup penuh pementasan dan drama. Ada berisi, ada yang kurus. Ada melencong, ada yang lurus. Bukan semuanya tulus, ada sempurna. Ada kurang upaya, ada yang jadi buta hanya bila sudah kaya. Sebesar rumah bermula dengan sekecil bata. Boleh hilang dalam sekelip mata. Ucaplah Alhamdulillah, bukannya sukar. Kena semua nak kaya tetap besar, tetap Allahu Akbar. Oh, tersasul sikit lah. Sorry ya. Hayya naba'idil karaha. Syakirila kulli ni'mah. Ba'idina dil fatana. Jadikanlah ku tentera fisabilillah. Yang tertera di kalimah harap memaduilah. Entah apabila persimpangan tiba. Hidup penuh dengan rintangan harus ku hadapinya. Harap ku tidak lupa diri bila gembira. Dan cuma mula mencari kau di saat hiba. Ku cuma manusia penuh dengan kesilapan. Tapi bisa membezakan cahaya dan kegelapan. Tabah bila di kalangan duri onak dah cobaan. Teguh bila dicobakan keruh kuasa dan perempuan ah. Setiasa lega diminda, dikejar dan dipinta. Dari zaman bermula hingga ke akhirnya. Ku mengerti siapa ku tanpamu di sisi. Dan apa guna posesi juga posisi. Sementara ini cuma hanya puisi. Nukilan tulisan dan bisikan isi hati. Mencari keterangan, menjiwai peranan. Menepati pesanan, janji juga saranan. Alhamdulillah atas kuniaan rezeki. Moga tidak reka dalam perjalanan ini. Yeah! Ha! Saroha! Hayya naba'idil karoha. Syakirin aku linyakma. Baidina din fatana. Halo okay lah guys. Halo okay, halo okay. Are you alright? Thank you Yim for the marvelous confetti. Thank you for the mic. Thank you. Hebat Cina ni lab. Hebat Cina ni lab. Siapa-siapa orang sabar misi lepas ni. Kita orang sabar laju cakap. Ada orang Sabah. Jangan sampai orang nyanyi lagu Sabah. Okay, Amsha, thank you for the tu nasi lemak. Tu nasi lemaks.
Mana kawan-kawan TV dia orang dah tidur lah. Ketua kampung wah terkejut ni, wah tak tidur lagi. Saya orang sabar. Nak tajuk lagu. Tajuk lagu tadi Alhamdulillah daripada Tufek dan Yasin. Saya orang sabar. Lagu Kedah. Kedah, Kedah pantang kalah. Walau sakit jatuh dan rebah. Papa jahat, thank you for the mini speaker. Tapi saya minta maaf tau sebab kebocorkan. Ah tak apa, tak apa. Lu tak tahu kan? Ah, dah tahu lepas ni jangan bocor tau. Kita kasih suspense. Adam, okay? David, saya ngantuk lah. Nyanyikan lagu tidur, please. Lagu tidur, eh? Jawab. Lagu sabar. Okay, last lah. Orang ni, lorang ni. Oh, tak boleh lah kalau lorang suruh. Last, eh? Orang sabar. Untuk orang sabar. Undang juga lagu tidur. Lah ni, orang nak lorang. Nyanyi sekali. Boleh? Nak tidur mana? Itulah. Lorang nyanyi sekali. Hujung-hujung pun jadilah. Okey lah guys. Okey. Dengan ini David ingin mengundurkan diri dahulu. Thank you so much kerana stay tuned for the short stream today. Kita jumpa esok. Okey guys. Good night. Kasih hashtag. Hashtag apa hari ni? Hashtag apa? Kasih hashtag David satu set. Bye bye.